Universiti Malaysia Perlis UNIMEP kini berada pada fasa akhir persiapan bagi pengajuran kejohanan Piala Dunia Football 2020. Kejohanan itu dijangka berlangsung 24 hingga 30 Julai tahun hadapan selepas ia ditangguhkan susulan pandemik COVID-19 yang masih belum reda, menyaksikan 24 negara mengesahkan bitaan pada kejohanan ke-9 itu nanti. Persiapan akhir ini termasuklah memperkemas semua 36 lapangan permainan yang telah pun siap sepenuhnya di kampus Indo UNIMEP di Kangar, menjadikan UNIMEP memiliki fasiliti paling lengkap untuk sukan football di negara ini. Setakat yang kita dimaklumkan, most likely around 24 negara lah yang akan sertai WCWC, itu panggil World Championship Football World Cup Championship. World 2020 sekarang jadi 2021 lah, akan sertai 24 negara lah, ranging daripada Afrika sampai ke Amerika Selatan. Antara negara yang mengesahkan permintaan mereka ialah juara bertahan Thailand, Indonesia, Korea Selatan dan Taiwan. Dalam pada itu, Net Chancellor UNIMEP, Profesor IRTS Dr. R. Bazishah Ahmad mengakui perancangan rapi persediaan sedang giat dirancang bagi membolehkan kejohanan ini berjalan dengan lancar meskipun ketika ini negara sedang berhadapan dengan wabak pandemik COVID-19. Kita ada fairway 24 kan, fairway sekarang ni. Dan kita dah memang dah jaga, dah trim lah dia punya rumput semua tu, dan kita akan pastikan dia ikut standard piawaian yang ditentukan lah. Dan kita ada satu lagi fairway kita akan buat, yang mana kita dapat bantuan daripada Kementerian Belia dan Sukan lah untuk membuat lagi 12 fairway. Jadi maksud dia keseluruhan persediaan untuk World Cup ni, insyaAllah kita dah ready ya. Penganjuran WCWC 2020 akan menggunakan nama kejohanan yang sama meskipun ia akan dilangsungkan pada tahun hadapan. Kejohanan julung kali diadakan di Perlis itu akan melibatkan 5 venue, antaranya Institut Pendidikan Guru Malaysia PAUH Putra dan UiTM Cawangan Arau. Ia akan digunakan bagi penganjuran seperti Terbuka Malaysia, Terbuka Perlis dan Kejohanan Universiti Dunia yang akan diadakan sebelum WCWC 2020.